Dah lah tu Mirul. Sahur dulu. Minum Dutch Lady kurma ni. Bertenaga sikit puasa. Ha, nanti internet pun kena puasa tau. Ha? Internet pun kena puasa? Internet? Betul mah. Internet? Tolong mama. Internet ke? Tolong mama. Tolong mama lah. Lagi. Bila ada tenaga, kan tolong abah aje. Internet pun lupa. Ha, ni sebab tolong abah tadi. Ni sebab tolong mama. Tak apa. Kalau tolong dapat pahala. Kalau internet dapat like je. Dutch Lady edisi Ramadan, tenaga untuk berpuasa sepanjang hari.